subscribe. Hai, kawan-kawan nak main teka-teki sambil menyanyi tak? Nak? Jom! Hurra, hurri! Saya si orang hutan. Saya Pak Atan. Rasa sayang, hey, rasa sayang, sayang, hey, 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 nona jauh. Rasa sayang, sayang, hey. Hurra, hurri! Tengok kanan, tengok kiri, dunia ini banyak misteri. Mari beribu sambil nyanyi, belajar sayang bersama Didi. Wah, apa yang berkelip tu? Itu bintang, Nana. Oh. Kawan-kawan, jom kita pergi tengok bintang. Hora, hore! Terima kasih. Mari kita nyanyi sama-sama. Bintang, bintang di langit menghiasi angkasa. Tinggi di atas sana seperti mutiara. Bintang, bintang di langit menghiasi angkasa. Sampai masa untuk kita baliklah. Okey, jom. Bye-bye, bintang. Bintang, bintang di langit menghiasi angkasa. Hai, kawan-kawan. Di tengah makan angin di London. Seronoknya. Dekat London ada bas dua tingkat. Ha, situ. Yeay, bas sampai. Yeay, bas sampai. Kawan-kawan, jom naik bas sama-sama. Yeay! Nat, kena beratur dulu tau. Hurra, hurri! Tayar bas berpusing-pusing. Pusing, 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 pusing. Tayar bas berpusing-pusing sepanjang hari. Enjin bas bunyi vroom-vroom. Vroom-vroom-vroom, vroom-vroom-vroom. Enjin bas bunyi vroom-vroom sepanjang hari. Signal bas berkelip-kelip. Kelip-kelip, kelip-kelip. Signal bas berkelip-kelip sepanjang hari. Pon bas berbunyi pon-pon. Pon-pon-pon, pon-pon-pon. Pon bas berbunyi pon-pon sepanjang hari. Jom sebut hora hore, hora hore, hora hore. Jom sebut hora hore di dalam bas sepanjang.
Nak tengok Persemadi di Anne Frank tak? Nak! Kawan-kawan dah sedia? Ya! Jom! Hurra! Hurra! Mari kita saksikan pada suatu hari. Papaku pulang dari kota. Papaku belikan kereta. Kereta kecil warna merah. Boleh ku bawa ke sekolah. Pon, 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 pon. Kereta kecil ku berbunyi. Marilah adik, mari naik. Boleh ku bawa jumpa nenek. Nenek, kami dah sampai. Jom nyanyi lagi sekali. Hurra, hurri. Papaku pulang dari kota. Papaku belikan kereta. Kereta kecil warna merah. Boleh ku bawa ke sekolah. Pon, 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 pon. Kereta kecil ku berbunyi. Marilah adik, mari naik. Boleh ku bawa jumpa nenek. Nenek, kami dah sampai. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Bye. Januari, Februari, Mac. Ha! Didi, terkejut Nana tahu. Hihi. Maaflah Nana. Tengah buat apa tu? Nana tengah belajar tentang bulan dalam setahun. Kawan-kawan, jom kita kenal bulan sambil menyanyi, nak tak? Jom! Hurra! Hurri! Nak ke sekolah ni. Sabarlah Tata. Eh, mana Didi ya? Kawan-kawan, nampak tak Didi kat mana? Ha, Didi dekat situlah. Terima kasih. Didi tertidurlah. Mari kita kejut Didi sambil menyanyi. Jom! Hurra, hurri! Lompat sikat tak lompat, lompat! Lompatlah tinggi, tinggi. Bangun pagi-pagi.
seronoknya bangun pagi-pagi. Ingat, buat baik pada semua orang. Dan bersenam setiap hari. Hurrah, hurray! Hai kawan-kawan. Kuak, kuak. Eh, bunyi apa tu? Didi pun tak tahulah. Ha, Jojo tahu. Jom kita belajar bunyi-bunyi haiwan. Jom. Hurrah, hurray! Kita nak main apa ya? Jom main sorok-sorok. Biar saya jadi. Sorok-sorok? Pak Atan nak main? Nak. Ha, jom. Satu, dua, tiga. Hurray! Cari siapa? Cari bingo, mana bingo? Bingo ada di sini. Rama-rama tempat tinggi. Cari siapa? Cari siapa? Cari tata, mana tata? Tata ada di sini. Cari siapa? Cari Pak Atan, mana Pak Atan? Pak Atan ada di sini. Didi dekat mana ya? Jom kita cari. Jom! Rama-rama tempat tinggi. Cari siapa? Cari siapa? Cari Didi, mana Didi? Didi tidur di sini. Kawan-kawan, Didi dekat ladang Pak Atan. Seronoknya, banyak haiwan dekat sini. Jom kita menari dan menyanyi. Jom! Hurra! Hurra! Pak Atan ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada lembu, E-I-E-I-O. Mumu sana, mumu sini. Mu-mu-mu-mu-mu-mu-mu-mu. Pak Atan ada ladang, E-I-E-I-O. Pak Atan ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada kambing, E-I-E-I-O. Bek-bek sana, bek-bek sini. Bek-bek-bek-bek-bek-bek-bek. Pak Atan ada ladang, E-I-E-I-O. Pak Atan ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada itik, E-I-E-I-O. Kuek-kuek sana, kuek-kuek sini. Kuek-kuek-kuek-kuek-kuek-kuek-kuek. Pak Atan ada ladang, E-I-E-I-O. Pak Atan ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada bingo, E-I-E-I-O.
喵喵senang, 喵喵 sini, 喵喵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 
Ikan keke ma ila ila. Eh, lagu apa tu Jojo? Itu lagu ikan keke lah Didi. Oh. Hehe, jom kita nyanyi sama-sama nak? Nak. Hora, hore! Lagu rakyat. Wah, cuba Pak Atan nyanyi. Kamu nak lagu apa? Lagu ni, Chan Mali Chan. Hora, hore! Di mana dia, anak kambing saya? Anak kambing saya selalu bersembunyi. Di mana dia, kawan-kawan saya? Kawan-kawan saya sangat suka menari. Chan Mali Chan. Chan Mali Chan ketibung payung. Chan Mali Chan. Chan Mali Chan. Chan Mali Chan ketibung payung. Di mana dia bola merah saya? Bola merah Nana ada di bawah meja. Di mana dia buku hijau saya? Buku hijau Jojo ada di atas meja. Chan Mali Chan, Chan Mali Chan, ketibung payung. Chan Mali Chan, Chan Mali Chan, Chan Mali Chan, ketibung payung. Chan Mali Chan, Chan Mali Chan, Chan Mali Chan, ketibung payung. Chan Mali Chan, Chan Mali Chan, Chan Mali Chan. Seronoknya lagu rakyat kita. Hora, hore! Hai kawan-kawan. Hai kawan-kawan. Eh? Ini burung Pak Atan. Hai burung kakak tua. Apa nama awak? Burung kakak tua hinggap di jendela. Pak Atan sudah tua, giginya sudah tiada. Lecung, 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 oh lala burung kakak tua. Burung kakak tua di jendela. Hormat orang tua, sayang orang muda. Lecung, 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 oh lala burung kakak tua. Burung
lecum, lecum ulala, lecum, lecum, lecum ulala, lecum, lecum, lecum ulala. Burung kakak tua. Hai kawan-kawan, kami nak menari. Nak menari sama-sama tak? Nah. Jom, hurra, hurra. Pertama, tiga langkah ke depan. Kedua, tiga langkah belakang. Ketiga, tepuk-tepuk tangan. Satu, dua, tiga, oriang. Pertama, goyang-goyangkan pinggang. Kedua, kenyek-kenyekkan mata. Kenapa berhenti? Nana nak menari lagi. Okey, jom menari lagi. Pertama, tiga langkah ke depan. Kedua, tiga langkah belakang. Ketiga, tepuk-tepuk tangan. Satu, dua, tiga, oriang. Pertama, goyang-goyangkan pinggang. Kedua, kenyek-kenyekkan mata. Ketiga, pusing-pusing-pusing. Satu, dua, tiga bersama. Pertama, lompat kanan dan kiri. Kedua, hayun tangan dan kaki. Ketiga, tunduk dan berdiri. Satu, dua, tiga berhenti. Jumpa lagi kawan-kawan. Hora, hore! Rumah misteri. Adik-adik, malam ni kita cari kelip-kelip ya. Yeay! Gelapnya hutan. Jangan risau, Kak Hani kan ada. Betul tu. Jom kita jalan. Ganggu dia. Jom pergi dari sini.
Hello. Tunggu sini ya. Kak Hani nak cari tuan rumah. Rumah siapa ni? Rumah ni gelap. Jojo takutlah. Kak Hani. Hah? Kak Hani dah hilang? Apa tu? Basuh tangan dulu. Bubu temankan. Siapa tu? Kak! Lari! Takutnya. Jerit-jerit ni. Kak Hani! Tu. Oh, janganlah takut. Ini keluarga Kelawar. Hai, saya Bubu. Si Kelawar. Saya Mak Bubu. Saya pula Ayah Bubu. Selamat datang ke rumah kami. Minta maaf ya kalau awak takut. Tapi kami sebenarnya nak ajak makan. Jom makan buah. Wah, terima kasih. Hurra, hurri! Kawan-kawan, masuk untuk hurra, hurri! Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la. Hurra, hurri! Hari ini kami masuk rumah misteri. Apple tiba-tiba kena makan. Lampu bilik pula tertutup. Dia ada benda terbang. Kejar Jojo. Rupa-rupanya kami jumpa keluarga Kelawar. Kawan-kawan, tak apa kalau takut pasal satu. Tapi kita kena jadi berani. Jumpa lagi. Bye. Bangau, oh bangau. Ha, makan banyak-banyak tau lembu. Makan lagi. Makan lagi. Jom ambil gambar. Eh, itu bangau. Kenapa bangau sedih? Jom kita tanya. Jom. Hora, hori. Bangau, oh bangau, kenapa susah hati? Macam
macam mana tak susah hati. Ikan tak nak timbul, ikan tak nak timbul. Jadi ditolong. Ikan oh ikan, kenapa tak nak timbul? Macam mana ikan nak timbul? Rumput panjang sangat. Rumput panjang sangat. Ikan jenis rumput ni? Rumput oh rumput, kenapa panjang sangat? Macam mana rumput tak panjang? Lembu tak nak makan. Lembu tak nak makan. Ha, tu lembu. Lembu oh lembu, kenapa tak makan rumput? Macam mana lembu nak makan? Perut lembu sakit. Perut lembu sakit. Kesian lembu kan? Perut oh Wah, banyaknya ikan hari ni. Ha, Didi, Nana, Jojo, tunggu. Eh, hai Bangau. Gembiranya Bangau hari ni. Mestilah, Bangau dapat banyak ikan. Nak tengok tak? Nak. Ha, tengok. Banyak kan? Ha? Bangau, oh bangau, apa yang dah terjadi? Ikan bangau dah hilang, mesti ada yang curi, mesti ada yang curi. Nampaknya masa untuk siasat. Detektif Didi, Nana dan Jojo akan siasat Disney. Apa ni? Pelik. Ada bulu pelepah. Mesti pencuri ikan punya. Warna macam Abang Eddie punya. Ha, tu pencuri. Pencuri! Eh, kita belum habis siasat lagi. Oh, Abang Eddie, ada apa dalam tu? Adakah banyak ikan? Ikan bangau yang ini barang Abang Eddie. Tipu. Dalam ni ada ikan bangau. Ikan? Bukan. Eh, jangan buka. Bangau, nanti dulu. Ya. Hah? Ni bukan ikan. Ni surat. Bangau, oh bangau. Habis surat Abang Eddie jatuh. Bangau minta maaf. Jom kutip semula surat ni. Bila buat salah, kena betulkan semula. Betul tu. Baiklah. Jom kita siasat lagi. Bangau, macam mana rupa baldi ikan bangau? Baldi tu warna biru. Ada banyak ikan dan ada gambar bangau. Kawan-kawan, nampak tak baldi ni? Ha, itulah baldi ikan bangau. Eh, bangau. Eh? Obak beruang, ada apa dalam tu? Adakah banyak ikan? Ikan bangau yang punya. Ikan bangau yang punya. Betul ke ni baldi ikan bangau? Mestilah betul. Baldi ni warna biru. Ada banyak ikan. Tapi, baldi ni ada gambar bangau ke? Ha? Ada gambar. Tapi, gambar bak beruang. Bangau, oh bangau. Ini baldi bak beruang. Sedihnya. Minta maaf, bak beruang. Bangau, jom kita kutip semula. Kalau buat
buat salah, kena betulkan. Baiklah. Bangau tak jumpa ikan. Eh, buat apa dekat sampan Pak Atan ni? Ha? Sampan Pak Atan? Iya, tengok tu. Ha'alah. Jadi, mana sampan bangau? Tu. Ha, itulah sampan bangau. Baldi ikan bangau pun ada. Yeay! Bangau? Bangau minta maaf. Hai, bangau, oh bangau. Jom kita kongsi ikan bangau. Ha? Terima kasih. Ikan bangau kena curi. Kita jumpa Abang Eddie dapat beruang. Ingatkan mereka yang curi. Rupa-rupanya bangau salah tengok. Bangau, oh bangau. Lain kali siasat dulu. Jangan terus salahkan yang lain. Jumpa lagi. Bye. Haiwan Savana. Selamat datang ke Taman Safari Afrika. Wah, banyaknya haiwan. Jom kita nyanyi pom pom pom. Jom, hurra hurri. Pom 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 pom, ular yang panjang. Pom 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 pom, cicak yang pendek. Pom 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 pom, zirafa yang tinggi. Cuba lagi. Kita nyanyi perlahan-lahan dulu. Pom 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 pom, ular yang panjang. Pom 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 pom, cicak yang pendek. Pom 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 pom, zirafa yang tinggi. Pom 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 pom, tikus yang rendah. Panjang, pendek, tinggi dan rendah. Mari cuba laju pula. Baik, Cikgu Mimi. Sedia. Pom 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 pom, ular yang panjang. Pom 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 pom, cicak yang pendek. Pom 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 pom, zirafa yang tinggi. Pom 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 pom, tikus yang rendah. Panjang, pendek, tinggi dan rendah. Panjang, pendek, tinggi dan rendah. Seronoknya. Hora hore. Kak Hani ya. Cikgu nak buat sarapan dulu. Baik, Cikgu Mimi. Ha? Bunyi apa tu? Ha, kalau nak tahu, jom kita pergi tengok. Kawan-kawan nak ikut? Ya! Jom! Hurra! Hurri! Kuda belang. Kuda belang? Mana? Kawan-kawan ada nampak kuda belang? Tu. Ha, jumpa pun. Terima kasih kawan-kawan. Hai. Eh, nanti. Didi? Ha? Jangan kejutkan macam tu. Nanti mereka terkejut. Tengok, semua dah lari. Tapi, Didi nak tangkap gambar je. Kita
kena tengok dari jauh. Jom ikut Kak Hani. Beruangkan memang dah sihat ni. Tak pula. Pergi. Okey, kami pergi dulu. Sihat dan kuat ya. Betul lah cakap Didi nak bersenam jugalah. Hai Didi, Nana, Jojo. Pak Beruang nak ikut bersenam juga, boleh? Boleh. Kawan-kawan, jom ikut sama-sama. Jom! Hurra! Hore! Okey, sedia ya. Semua ambil tempat masing-masing. Kita lari setempat.
Laju lagi. Eh? Laju lagi. Okay. Kita lompat bintang pula. Satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Satu. Gerak ke kiri. Satu, dua, tepuk. Gerak ke kanan. Satu, dua, tepuk. Sekarang, jom kita menyanyi dan bersenam. Jom! Jom, jom kita lari-lari setempat. Jom, jom kita lompat-lompat setempat. Jom, jom kita gerakkan kaki tangan. Gerak ke sisi dan tepukkan tangan. Pak Beruang, Pak Beruang tak apa-apa ke? Tak apa-apa. Baiklah, jangan mengalah. Nak cuba lagi. Pak Beruang boleh. Okey. Jom, jom semua bersenam sama-sama. Jom, jom semua bersenam sama-sama. Mari gerakkan anggota badan kita. Supaya sehat, cerdas dan ceria. Mari Pak Beruang teruskan usaha. Nanti kita akan pasti berjaya. Terima kasih. Wah, seronok juga bersenam ni, ya? Mestilah seronok. Jom siapkan pagar. Satu, dua, satu, dua, satu, dua. Wah, kuatnya Pak Beruang. Tentulah, bersenam buat kita sihat dan kuat. Betul tu. Hora, hore. Kawan-kawan, masa untuk hora. Mula-mula, Pak Beruang tak larat bersenam. Tapi, lepas bersenam selalu, Pak Beruang jadi sihat dan kuat. Kawan-kawan, jangan lupa bersenam selalu, ya. Hora, hore! Lollipop Happy Bear. Mama. Happy Bear. Bangun Happy Bear. Kita nak pergi kedai ni. Huh? Kedai? Seronoknya. Aduh. Happy Bear, jom kita pergi. Okey, Nana. Kawan-kawan nak ikut? Jom. Hora, hore. Hai, Auntie Wendy. Hai, selamat datang. Nana nak beli apa? Nana nak beli buah apple 2 dan susu 2 kotak. Oh, kejap ya. Ha, nah. Wah. Kawan-kawan, boleh tolong Nana kira? Boleh. Ada berapa buah apple? 1, 2. Betul. Ada berapa kotak susu? 1, 2. Betul. Terima kasih, kawan-kawan. Nana, lollipop. Tada! Wow. Terima kasih, Nana. Sama-sama. Jom pergi taman permainan. Jom. Bye, Auntie Wendy. Bye. Didi, kenapa ni?
Nana, dia tak jumpa mak dia. Kesiannya. Dia sesat, ya? Macam mana ni? Jom pergi cari Mak Tia. Happy Bear tunggu sini. Jaga Tia, ya? Okey, Nana. Mama. Sabar, ya, Tia. Nanti Mama datang. Mama. Alamak, macam mana ni? Tia, puas Mama cari. Terima kasih, ya. Tolong jaga anak makcik. Nah, ambillah. Wah, terima kasih. Semua ada lollipop lah. Ha, lepas makan ni, jangan lupa gosok gigi tau. Okey. Hora, hore. Kawan-kawan, masa untuk hora. Happy Bear nak tengok Tia gembira. Bila kita gembirakan orang, kita pun gembira. Jumpa lagi.